akan terangkan secara ringkas tentang konsep istimbad dalam usul fiqh. Pertama sekali, dari sudut bahasa, perkataan istimbad berasal daripada perkataan abata yang membawa maksud mengeluarkan sesuatu yang terselubung. Maksudnya, seperti kita mengeluarkan air dari bumi, istimbad juga bermaksud mengeluarkan makna atau hukum yang tersirat. Dari segi istilah pula, uh, istimbad merujuk kepada proses mengeluarkan hukum syarak daripada dalil-dalil terperinci seperti Al-Quran, Sunnah, uh, Ijma' dan Qiyas. Ini bukan proses sembarangan tetapi ia dilakukan berdasarkan prinsip usul fiqh yang sangat teratur. Seterusnya, uh, proses ini merupakan usaha salah satu usaha ilmiah para mujtahid untuk memahami kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, terutamanya dalam isu-isu yang tidak disebut secara jelas dalam nas. Jadi, mereka perlu menganalisis dalil dengan sangat mendalam. Oleh sebab itu, uh, istimbat memerlukan penggunaan bahasa Arab, kefahaman terhadap maqasid syariah dan kemahiran menggunakan kaedah-kaedah usul fiqh akhir sekali istimbat menjadi asas penting dalam memastikan hukum Islam kekal relevan dan boleh uh, diaplikasikan terhadap isu-isu baru yang muncul seiring perkembangan zaman. Di dalam bahagian ini, saya akan menerangkan tentang dalil dan asas istimbad iaitu yang pertama, sumber-sumber hukum. Empat sumber hukum utama istimbad ialah Al-Quran, Al-Sunnah, Ijma' dan Al-Qiyas. Al-Quran ialah rujukan pertama untuk semua hukum. Sunnah pula menjelaskan ayat Al-Quran seperti cara solat. Um, Ijma' ialah persetujuan ulama' tentang hukum yang tidak disebut secara langsung. Qiyas digunakan untuk isu baharu, contohnya mengharamkan dadah kerana sama ilah dengan Arab. Baiklah, um, untuk seterusnya, dalil-dalil tentang istimbad. Dalam surah An-Nisa ayat 29, menunjukkan bahawa bila berlakunya perselisihan, kita wajib kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Al dalam ayat 83 surah An-Nisa juga menjelaskan bahawa hanya orang yang berilmu sahaja yang layak untuk melakukan istimbad. Um, dalam hadis Mu'az bin Jabal, menunjukkan tertib berhukum iaitu pertama Al-Quran, Sunnah dan kemudian um, Ijtihad bila tiada dalil yang jelas. Ramai yang keliru tentang perbezaan antara istinbat dan ijtihad. Istinbat ialah um, proses untuk mengeluarkan hukum daripada dalil syarak. Ijtihad pula lebih luas ia merangkumi semua usaha untuk mencari hukum termasuklah istihsan, masalah dan juga istinbat. Kesimpulannya, semua istinbat ialah ijtihad tetapi tidak semua ijtihad itu ialah istinbat. Um, perkara terakhir uh, di dalam bahagian ini ialah peranan ulama. Ulama tafsir nas dengan kaedah usul fiqh pastikan hadis sahih sebelum dijadikan hujah dan rujuk ijma' supaya hukum-hukum. Mereka juga gunakan kias uh, untuk isu moden seperti um, kewangan Islam dan teknologi supaya hukum Islam ni kekal relevan sehingga sekarang. Seterusnya, saya akan terangkan tentang kaedah dan proses istimbah hukum. Langkah pertama ialah mengenal pasti isu atau masalah. Ulama perlu kenal pasti isu sebenar supaya hukum yang dibuat relevan dan sesuai dengan keadaan. Contohnya, pinjaman bank yang melibatkan bunga perlu dikaji sama ada termasuk riba atau tidak. Pada peringkat ini, kaedah mafum muqalafah digunakan untuk memahami maksud tersirat apabila tiada larangan jelas dalam nas. Seterusnya, ulama mengumpul dalil berkaitan daripada Al-Quran, Hadis, Ijma' dan Qiyas. Dalil ini menjadi asas supaya hukum sahih boleh diaplikasikan. Contohnya, larangan riba dijadikan asas untuk menilai transaksi moden dengan bunga. Kaedah kias digunakan untuk membuat analogi dari larangan riba kepada bentuk transaksi baru dengan sebab yang sama. Selepas itu, dalil yang dikumpul dinilai dari segi kesahihan dan konteks. Ulama menyemak sanad, matan dan lafaz ayat atau hadis. Kaedah istihsan digunakan untuk memilih keputusan yang lebih sesuai dan bermanfaat. Contohnya, memudahkan pengurusan pinjaman sambil tetap menegakkan prinsip larangan riba. Selain itu, ulama juga memahami makna dan konteks dalil dengan meneliti bahasa sebab turunnya ayat atau hadis dan tujuan syariat. Kaedah mafhumu qalaq dan maslahah mursalah digunakan untuk memastikan kepentingan masyarakat terjaga. Contohnya, ayat tentang menutup aurat dikaji supaya batas aurat dan kesan sosialnya jelas. Apabila dalil tidak jelas, ulama menerapkan kaedah usuliah seperti kias, istihsan, maslahah mursalah dan sa' azariah. Contohnya, arak diharamkan. Jadi, minuman lain yang memabukkan juga diharamkan melalui kias. Penjualan arak pula dilarang melalui sa' azariah bagi mengelakkan kemudaratan sosial. Akhir sekali, hukum ditetapkan dan justifikasi diberikan supaya selaras dengan maqasid syariah iaitu menjaga agama, nyawa, akal, keturunan dan harta. Contohnya, larangan riba dan kewajipan menutup aurat bukan sahaja berpandukan dalil tetapi juga mengambil kira kepentingan masyarakat dan masalah umum. Kesimpulannya, kaedah dan proses istimbah hukum memastikan hukum yang ditetapkan sahih, relevan dan bermanfaat bagi masyarakat. Kemudian, tokoh tabi'in dan pandangan mereka mengenai istimbah. Kita mulakan dengan Imam Abu Hanifah Al-Numan, seorang tokoh Ahlul Arayu iaitu golongan yang menggunakan pemikiran rasional dalam memahami dalil. Beliau asalnya seorang pedagang tetapi kemudian berpindah kepada dunia ilmu setelah mendapat dorongan daripada Al-Sha'idi. Data belakangnya dalam ilmu kalam menjadikan cara fikirnya sangat logik, realistik dan tersusun. Jadi, urutan istihad beliau bermula dari Al-Quran, Sunnah Sahih dan pendapat sahabat. Selain itu, kaedah tambahan beliau termasuk juga beberapa prinsip penting. Yang pertama, dalalah lafaz am dianggap kata'i. Yang kedua, pendapat sahabat yang menyelisihi umum dianggap khusus yang ketiga, banyak riwayat tidak semestinya rajih atau kuat. Yang keempat, mengutamakan perbuatan perawi berbanding uh, riwayatnya. Maksudnya, jika seseorang itu meriwayatkan sesuatu tetapi amalannya tidak sama. Uh, jadi, beliau melihat perbuatan itu lebih mengambarkan kefahaman sebenar. Yang kelima, ia jali didahulukan atas khabar ahad. Kias jali ialah analogi yang jelas. Uh, jadi, jika ia bercanggah dengan hadis ahad, yang tak pasti kekuatannya. Jadi kes jadi diutamakan. Yang keenam ialah istisan iaitu uh, kaedah yang terkenal Abu Nifah dengan memilih hukum yang lebih sesuai dan lebih kuat berbanding kias biasa. Istisan ini digunakan apabila kias menghasilkan kesulitan dan ketidakadilan. Dengan semua ini, mazhab Hanafi terkenal sebagai mazhab yang menekankan rasional, kesesuaian dan keadilan dalam hukum. Seterusnya, kita pergi kepada Imam Malik yang merupakan tokoh terbesar Ahlul Al-Hadith dan penyusun kitab Al-Muwatta. Beliau membesar di Madinah, yang mana merupakan pusat ilmu para sahabat. Kaedah istimbab beliau pula berpandu kepada usul kamsah, iaitu lima cara mendalami dalil. Yang pertama, Al-Quran. Yang kedua, Zahir. Yang ketiga, Mahfum Al-Muwafakah, iaitu makna tersirat yang menguatkan maksud ayat. Yang keempat ialah Mahfum Muqalafah, merupakan makna yang difahami melalui lawan konteks. Yang kelima ialah Tanbih, yang merupakan isyarat hukum yang diambil dari ilat ataupun punca hukum Selain dari lima asas tadi, beliau juga menggunakan ijma, kias, amal penduduk Madinah, masalah al-musalah iaitu mengambil keputusan untuk kebaikan masyarakat, kaum sahibi ataupun pandangan sahabat, muraat al-khilaf iaitu mengambil kira pandangan masalah lain, istisan, istisak iaitu anggap keadaan kekas seperti asal dan syar'uman khoblana iaitu syariat umat terdahulu uh, jika tidak bertentangan. Jadi masalah maliki akhirnya menjadi masalah yang seimbang antara fit praktika Madinah dan kekuatan hadis sahih. Kemudian Imam Syafi'i pula ialah tokoh yang menyatukan dua dunia antara fiqh Ahlul Al-Hadis daripada Imam Malik dan fiqh Ahlul Al-Rayu daripada Abu Hanifah. Dalam istimbad, urutan ijtihad beliau bermula dari Al-Quran, sunnah, ijma', pendapat sahabat, kias dan ijtihad. Beliau sangat menekankan zahir hadis sahih iaitu maksud yang tersurat dan beliau menolak hadis muqati iaitu hadis yang terputus sanadnya kecuali dalam kes tertentu. Beliau juga membezakannya melalui al-asli iaitu pokok iaitu hukum asal yang kuat seperti nas. Yang kedua, al-furu, iaitu cabang, merupakan hukum terbitan yang diambil melalui kias. Selain daripada itu, Imam Syafi'i mempunyai dua kumpulan pendapat. Yang pertama, kau kadim, iaitu pendapat lama semasa beliau berada di Iraq. Yang kedua, kau jadi, pendapat baru selepas beliau berpindah ke Mesir. Ini kerana beliau menemui situasi masyarakat berbeza dan mengemaskini isytihad berdasarkan keadaan itu. Pendapat baru ini dicatat dalam karya seperti Arisalah, Al-Um dan Al-Hujjah. Jadi, uh, Imam Syafi'i menjadikan fiqh lebih tersusun, sistematik dan mampu menyesuaikan diri dengan masyarakat. Akhir sekali, tokoh terakhir ialah Imam Ahmad Ibn Hanbal yang juga merupakan uh, murid Imam Syafi'i. Tetapi dengan pendekatan yang lebih tegas terhadap hadis. Beliau menyusun kitab yang bernama Musnad. Uh, iaitu salah satu koleksi hadis yang terkenal berdasarkan Isnad. Aida syihat beliau pula ada lima asas yang pertama, Al-Mushush terdiri daripada teks Al-Quran dan Sunnah. Yang kedua, fatwa sahabat. Yang ketiga, memilih pendapat sahabat yang paling dekat dengan dalil. Yang keempat ialah menggunakan hadis musal atau daif jika perlu. Yang kelima ialah kias dalam keadaan darurat yang digunakan hanya bila tiada dalil lain yang menyokong. Namun begitu, beliau juga menggunakan sa'ad zara'i iaitu menutup pintu kemaksiatan sebelum ia berlaku. Contohnya, jika satu perkara boleh membawa kepada haram, maka ia dicegah dari awal. Jadi mazhab Ambali sangat menekankan hadis dan amalan sahabat. Sementara qiyas digunakan secara sangat terhad. Hari ini saya akan bentangkan secara ringkas tentang kepentingan dan aplikasi istinbat dalam isu kontemporari. Istinbat ni sangatlah penting sebab ia digunakan oleh uh, para ulama untuk menetapkan hukum bagi perkara baru yang tak disebutkan secara jelas dalam al-Quran dan hadis. Jadi, uh, dengan adanya istinbat ini, hukum Islam uh, kekal relevan dan masyarakat uh, tak keliru tentang yang mana halal dan haram dalam dunia moden ini dalam institusi fatwa seperti JAKIM proses istimewa di dibuat dengan mengkaji dari klasik melihat situasi semasa, kemudian yang ini dibincang bersama panel-panel ulama dan pakar-pakar sebelum dikeluarkan sebagai fatwa rasmi antara contoh mudah pertama V, ulama ni kaji kesan kesihatan dan dapati lebih banyak mudarat jadi kecenderungannya kepada yang haram Kedua, kewangan Islam aa, seperti e-wallet atau suku dinilai untuk pastikan tiada unsur riba dan perjudian. Yang ketiga pula, pendermaan organ dibenarkan jika memberi um, manfaat besar seperti selamatkan nyawa. Keempat, media sosial. Hukum hak cipta dan privasi aa, yang ditentukan agar kita ni tak sebarkan sesuatu aa, benda tu secara salah. Walaupun begitu, istimewa ni berdepan beberapa cabaran seperti isu moden yang sangat kompleks kekurangan pakar, gabungan fik dan teknologi serta perbezaan pandangan ulama. Jadi perlu ada penambahbaikan uh, seperti latihan dan kerjasama antara ulama dan pakar. S uh, so, hari ini saya akan menerangkan berkaitan dengan jenis-jenis istimbat. Istimbat ada berapa sebenarnya? Jenis-jenis ni. ada tiga jenis Yang pertama adalah istimbat kotak ini, yang kedua adalah istimbat zonik dan ketiga adalah istimbat dalam perkara bahari, bahari ataupun dalam isu kontemporari. So apa maksud istimbat kotak ini sebenarnya? Istimbat kotak ini dia bermaksud dalil yang punya imam yang jelas, terang dan juga tidak perlu diperdebatkan lagi berkaitan maknanya dan juga kesahihannya. Ciri-ciri istimbat terbagi kepada tiga. Yang pertama adalah uh, mempunyai makna dan juga lafaz yang sudah terang dan juga jelas. Yang kedua, um, tidak memerlukan tafsiran yang lebih mendalam untuk ulama dan yang ketiga, ulama lebih sepakat berkaitan dengan makna ini dan juga kesahihannya ataupun bahasa mudah kita panggil uh, ijma' ulama lah. So, uh, saya bagi contoh dia berkaitan dengan istimewa kotak ini iaitu berkaitan dengan orang yang hukuman bagi orang yang berzina daripada surah An-Nur ayat 2 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الزانية والزاني so, maksud dia dekat sini uh, الزانية orang perempuan yang berzina dan juga orang lelaki yang berzina, berzina perlu diberi hukuman sebanyak 100 kali rotan kedua-duanya so, Jelas kat sini perkataan 100 kali rotan tu Itulah hukuman bagi orang yang berzina Ulama' tak boleh nak Ulama' dan ulama' ulama tafsir Tak boleh menafsirkan 100 kali tu Benda lain Memang dah, tak, dah fix dah Memang 100 kali rotan bagi orang Hukuman bagi orang yang berzina So kita tak kira lah 100 kali tu 100 kali apa sebenarnya 100 kali tikaman ke 100 kali ketuk ketampi ke 100 kali apa Memang dah tak payah nak kena pening dah Memang dah fix itu 100 kali rotan So ini jelaslah menunjukkan bahawa Ayat itu adalah daripada Nas yang jelas Istimewa Kotaan. Kita pergi kepada pula istimbat zoni iaitu istimbat daripada nas yang tidak jelas Maksud istimbat zoni ini adalah dalil yang mempunyai maksud uh, yang tidak jelas dan juga mempunyai banyak sekali tafsirannya So, uh, kesini sini kita dah dapat bezakan lah tadi kan macam istimbat kotak ini tadi Ana cakap istimbat kotak ini dia dah straight to the point Kita baca ayat tu maksud dia memang dah straight to the point Tak ada maksud dah, memang ada satu tu je maksud dia Tapi kalau istimbat zoni ni pula dia ada banyak maksud dan juga tafsiran dia So, uh, dia boleh menjadi zoni daripada dua aspek aspek yang pertama adalah daripada segi lafaz dan juga yang kedua adalah daripada segi ketetapan riwayat so sebab apa uh, istimewa zoni memerlukan ijtihad daripada ulama Okey, uh, anda bagi sebab apa? Sebab maknanya dia yang tak jelas. Bila maknanya dia tak jelas, dia memerlukan analisis yang lebih mendalam daripada segi bahasa Dia konteks ayat tu, maksud ayat tu, apa maksud yang dalam tentang ayat tu. Lepas tu, kawaiq fikir. Lepas tu, makasih syariah dan juga asbab nuzul. Asbab nuzul ni sebab penurunan ayat tersebut. Bila ayat satu ayat diturun, mesti ada berlaku sebarang peristiwa sebelum penurunan ayat tersebut. So ulama akan cek lah balik benda tu. Ulama akan kaji dengan lebih dalam berkaitan dengan sebab nuzul dan bahasa apa semua tu daripada segi nahwu tu. Dan, dan ulama akan mengeluarkan hukum yang terbaik yang boleh dicapai dari, uh, selepas melakukan kajian yang mendalam berkaitan dengan perkara yang anda sebut tadi tu. So Contoh istimbah uh, istimbad daripada kotak ini berkaitan dengan hukuman bagi orang yang mencuri so uh, daripada surah al-maidah ayat 38 yang berbunyi a'udzu billahi minasyaitanir rajim wasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma jazaa'an bima kasabana kalam minallah wallahu azizun hakim maksud dia uh, wasariqu wasariqatu Uh, orang-orang lelaki mencuri dan orang-orang perempuan yang mencuri hendaklah dipotong tangan mereka atas sebab apa yang telah mereka lakukan dan juga sebagai hukuman daripada Allah. Seterusnya kita pergi kepada uh, istinbat dalam isu kontemporari. Istinbat dalam isu kontemporari ini bermaksud proses ulama untuk mengeluarkan hukum berkaitan dengan uh, isu moden yang tidak dinyatakan secara jelas dan terperinci dalam al-Quran maupun hadis. So, mengapakah kita memerlukan ijtihad moden? Kita memerlukan ijtihad moden sebab uh, Perubahan yang berlaku daripada segi sosial, budaya, ekonomi dan juga teknologi Yang mana kesemuanya menciptakan permasalahan yang baru So, uh, hukum ni memang perlu beradaptasi seiring dengan zaman uh, Selagi mana ini tak bercanggah dengan syarak So, kalau kita fikir secara logik Zaman Nabi Adam ni dengan zaman sekarang Teknologi ni mestilah berbeza So, permasalahan yang dihadapi juga mestilah berbeza So, zaman sekarang ni memerlukan uh, istimewa secara modern Sebab teknologi sekarang dah semakin canggih Lepas tu banyak benda-benda baharu yang berlaku sekarang So ulama' menggunakan, kita menggunakan Ijtihad moden bagi isu-isu yang berlaku sekarang So anda bagi contoh berkaitan dengan COVID-19 So seperti yang kita tahu Dan kita COVID-19 Bagi kaum lelaki Ulama' dah takkan Bahawa solat jumaat ditangguhkan Dan perlu diganti dengan solat suhu di rumah So kat sini jelas Ulama' menggunakan konsep uh, Marsalah Murusalah Maslahah Mursalah Yang bermaksud uh, Mengambil manfaat Dan juga meninggalkan um, Darurat So uh, sumber dan juga rujukan yang digunakan oleh ulama dalam permasalahan ini ada lima tau. Yang pertama adalah Al-Quran, yang kedua ada hadis, yang ketiga kita ada ijma', yang keempat kita ada qiyas dan yang kelima kita ada masalah maslahah bersalah. Lepas tu kaedah yang digunakan untuk ijtihad ni pula uh, ada masalah bersalah iaitu mengambil manfaat dan juga meninggalkan kemudaratan, mengambil hukum Lepas tu, yang kedua kita ada istisan Istisan ni adalah mm, mengambil hukum Uh, selari dengan realiti sekarang lepas tu uruf pula mengambil hukum berdasarkan adat setempat, selagi mana tidak bercanggah dengan syarak kesimpulannya, konsep istimbat merupakan salah satu elemen asas dalam usul fiqh yang berfungsi sebagai mengeluarkan hukum Islam daripada sumber syarak. Ia bukan sekadar proses intelektual tetapi ia juga salah satu usul untuk memahami kehendak Allah SWT melalui kaedah yang teratur Melalui konsep istimbat hukum Islam dapat terus diamalkan dan disesuaikan dengan isu-isu baharu mengikut perubahan zaman ini bagi memastikan ajaran Islam kekal relevan, praktikal dan fleksibel. Secara ringkasnya, uh, konsep istimewa membuktikan bahawa uh, sistem hukum Islam sangat berhikmah dan menyeluruh, serta mampu memandu umat manusia sepanjang masa. Sekian, terima kasih.